بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, pada tengah hari ini kita isi sedikit masa untuk membaca dua buah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi peringatan pada diri saya dan kita semua insya-Allah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qada Allah azza wa jalla al-khalqa kataba fi kitabin fahuwa indahu fawqa al-'arsy inna rahmati sabaqat ghadabi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang maksudnya tak kala Allah Subhanahu wa taala mencipta segala makhluknya, ditulis pada kitabnya, maka dia di sisinya atas arasy, sesungguhnya rahmatku mendahului kemurkaanku. Hadis ini mengajar kita tentang beriman kepada qada dan qadar, di mana rahmat Allah akan datang dalam hidup kita sekiranya kita menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala, khususnya dalam konteks kita dalam sebuah keluarga. Sebaliknya, laknat Allah akan menimpa sekiranya kita melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 132, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa atii'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Taatlah kamu kepada Allah dan Rasulnya supaya kamu diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti bahawa ketaatan kita, kepatuhan kita kepada Allah menjadi asbab untuk diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat lain dalam surah Al-Anbiya ayat 107, Allah berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tiadalah kami mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian manusia. Perutusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah membawa rahmatan lil alam, rahmat pada seluruh manusia dan juga makhluk-makhluk di bumi ini. Oleh itu, marilah kita perhatikan beberapa pedoman disebut oleh para ulama untuk mengundang rahmat Allah, khususnya dalam kehidupan kita berumah tangga. Antara magnet yang boleh menganik rahmat Allah, yang pertama ialah jadikan rumah kita sebagai tempat untuk kita berkasih sayang kerana Allah Subhanahu wa taala. Rumah kita, tempat kita berkasih sayang yang dipupuk dengan pelbagai cara. Kita dengan isteri kita, isteri dengan kita, kita dengan anak kita, sama ada pandangan mata, sama ada tutur kata, sama ada sentuhan, semua itu boleh menimbulkan kasih sayang. Jadi kita bina, kita pupuk dalam bentuk hadiah ke, dalam bentuk makanan ke, dalam bentuk senyuman ke, dalam bentuk kata-kata yang baik-baik dalam hubungan rumah tangga. Itu memberi rahmat, bukan dengan bahasa-bahasa yang kasar, bahasa-bahasa yang mengutuk, mengeji sesama ahli keluarga kita. Jadi rahmat itu datang dengan sebab rumah itu mawaddah wa rahmah, tempat kita berkasih sayang dan mendatang rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang kita cari dalam sebuah rumah tangga, kan? Bukan rumah tangga itu neraka. Rumah tangga sebagai syurga, tempat kita seronok. Kita keluar rumah, nak balik rumah rasa teringat nak balik. Sebab apa? Ada sifat mawaddah
warahmah. Itu pertama. Ini boleh kita bina bersamalah dalam rumah tangga kita, insya-Allah ya. Kadang-kadang kata-kata kita, tutur kata kita boleh menyakitkan hati anak kita, mungkin isteri kita. Kita cuba sama-sama kita baiki, masuk saya sendirilah, insya-Allah. Yang kedua, jadikan rumah kita sebagai tempat untuk membanyakkan solat-solat sunat. Nabi SAW banyak melakukan solat sunat di rumah. Kecuali 10 terakhir Ramadan, Nabi berintikaf di masjid. Maka kalau solat fardu, Nabi tunaikan di masjid Nabi. Itu cara baginda Rasulullah SAW. Allah sebut dalam Al-Quran dalam surah Yunus ayat 87. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Waj'alu buyutakum qiblah wa aqimus salah wa basyiril mu'minin. Dan jadikanlah rumah-rumah kamu tempat sembahyang, kiblah, serta dirikanlah sembahyang di dalamnya, dan sampaikanlah berita gembira pada orang-orang yang beriman. Jadi antara cara kedua yang sama tadi, banyakkan menunaikan solat sunat di rumah. Alhamdulillah, sepanjang COVID, PKP ini ya, satu rahmat kita dapat ialah ada ruang masa untuk bersolat di rumah. Khususnya solat-solat sunat, termasuk solat fardu. Jadi ruang ini kita bina untuk menyatukan keluarga kita, untuk menyatukan ahli keluarga kita agar semuanya boleh patuh, boleh tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya mungkin kita azan dalam rumah kita solat sunat dulu, ajak anak-anak isteri solat jemaah sama-sama nak datang surau masjid ada bilangannya ya, terhad kan. Artinya kita gunakan masa dah hampir 2 tahun kan. Kita berlatih diri kita untuk jadi imam di rumah kita sendiri. Jadi di samping itu, sementara tunggu anak siap urusannya, kita solat sunat dulu di rumah kan. Solat rawatib, kapit antara fardu, ataupun solat sunat duha, solat sunat witir, solat sunat hajat. Banyakkan solat sunat, khususnya zaman pandemik, untuk kita mohon pada Allah agar musibah ini cepat diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, banyakkan solat sunat. Rumah kita menjadi tempat sembahyang. Rumah kita menjadi tempat kita sujud. Ada tandanya, ada buktinya kita ingat pada Allah dalam rumah tangga kita. Ya. Kalau musim luar pandemik, mungkin banyak kita buat di surau atau masjid. Jadi ini peluang yang kita boleh gunakan sebegitu kan. Pernah satu ketika dahulu kan, digalakkan solat sunat di rumah, solat fardu di masjid awal-awal pandemik ni. Artinya solat rumah dulu, supaya tak lama kita bertemu di rumah Allah ini untuk mengelakkan penyebaran COVID-19 ini. Itu yang kedua. Yang ketiga, nak datang rahmat dan rumah tinggal kita ialah terangi rumah kita dengan bacaan Al-Quranul Karim. Mencerahkan, cahayakan rumah kita dengan bacaan Al-Quran. Allah akan melebarkan rahmatnya pada keluarga, menjadikan rumahnya terang benderang dengan cahaya bacaan Al-Quranul Karim. Dalam sebuah hadis Nabi, maksudnya sesungguhnya rahmat itu akan terasa luas bagi penghuninya, akan didatangi malaikat, dijauhi syaitan, dan akan membanjir pula kebaikan di dalamnya. Sebaliknya rumah itu akan terasa sempit bagi penghuninya, akan dijauhi malaikat, dan akan didatangi syaitan, serta tidak akan banyak kebaikan di dalamnya jika tidak dibacakan Al-Quran. Ini riwayat Ad-Darimi. Jadi ini juga peluang kan, peluang musim pandemik ini. Banyak masa di rumah, kita kerja dari rumah, ada masa. Kalau dulunya pagi start kereta pergi kerja kan, jalan jamnya. Sekarang ni kita duduk di rumah, kerja dari rumah. Ruang itu, ruang pergerakan ke pejabat itu, antara yang kita boleh gunakan untuk mengisi masa itu dengan bacaan Al-Quranul Karim. Tanda lah kan. Kita buat Quran tanda, baca dari mana ke mana, tanda berapa kali khatam kita boleh baca, insya-Allah. Jadi rumah kita diterangi dengan cahaya Al-Quran kan. Jangan pasang kaset saja, tuannya CD tuan tak baca. Kan buka iPhone Quran tak salah, tapi tuannya sendiri turut baca Al-Quranul Karim. Jadi kita latih, kita lazimi, kita lancarkan Al-Quran kita di rumah kita. Sediakan masa kita untuk Al-Quran dalam rumah kita. Itu yang ketiga.
Yang keempat, untuk datang rahmat dalam rumah kita ialah serikan rumah kita dengan kelaziman memberi salam. Ucapan salam, ucapan doa. Assalamualaikum, salam sejahtera ke atas kamu. Warahmatullahi wabarakatuh. Itu ucapan doa kita. Kita doa orang dalam rumah kita. Orang dalam rumah kita. Waalaikumsalam, atas kamu juga kesejahteraan. Jadi timbul prinsip saling doa, mendoakan dengan melazimi ucapan salam ketika masuk rumah kita. Jadi jangan tak masuk rumah tanpa kita lazimi dengan berisam. Itu juga membawa rahmat dalam rumah tangga. Mana saling doa antara semua. Sebab itulah Nabi bersabda, maksudnya, wahai manusia, sebarkanlah salam, berikanlah makanan, hubungkan silaturahim, solatlah ketika orang-orang lain tidur, nescaya kamu akan masuk syurga dengan selamat. Riwayat Ahmad, At-Tirmidzi dan Ibnu Majah. Itu juga perkara keempat yang boleh kita laksanakan, yang boleh kita lakukan untuk membina kerahmatan dalam rumah kita. Yang kelima, jadikan rumah kita seperti madrasah. Mana rumah kita tempat perkongsian ilmu. Dan dihuni oleh ahli-ahli yang keluarga yang gairah, yang minat untuk mendalami ilmu. Alhamdulillah musim pandemik ini banyak majlis ilmu secara online, secara maya kan. Sebelum subuh pun ada. Saya tak dengar sebelum subuh kan. Katanya Syekh Zainul Asri kata subuh dah mula dah. Ya. Yang saya biasa dengar Dr. Abu Anas Madani kan. Lepas subuh sampai 7.30, sampai 7.45 setiap pagi, ya. Dua-dua ni ramai pendengarnya, ya. Syekh Zainul pun 3 ke 4 ribu setiap hari. Dr. Abu Anas, Dr. Abdul Basit pun hampir 4,500 kadang-kadang pada setiap pagi. Jadi sambil-sambil kita minum, sambil-sambil kita buat urusan itu, setidak-tidaknya dapat sepatah dua patah ilmu untuk kita amal. Carilah siapa yang kita minat. Yang penting kita boleh jadi ke rumah kita, rumah ada majlis ilmu. Kalau tak nak dengar, kita buka buku hadis ke, kan? Duduk anak-anak kita, isteri kita baca sepatah hadis ke, satu hari ke, satu malam ke, kan? Jadi rumah itu rumah kita, tempat untuk datangnya malaikat rahmat, sebab ada majlis ilmu. Nabi bersabda dalam hadis yang lain, yang maksudnya sesungguhnya malaikat membentangkan sayapnya untuk para penuntut ilmu kerana suka dengan apa yang sedang dia tuntut. Riwayat Al-Imam At-Tirmidzi. Itu menunjukkan pentingnya rumah kita diberi ruang untuk datang rahmat. Yang keenam, jadikan rumah kita tempat untuk kita berzikir. Hiasi dengan zikrullah, kan? Lepas sembahyang baca wirid sikit, kan? Baca zikir sikit dengan anak-anak kita, isteri kita. Jadi rumah kita ada kalimah subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dan yang kedua, jadikan suasana rumah sebagai mesra tetamu. Mana seronok kalau orang datang. Tapi musim ini mungkin tak sesuai lah, kan, untuk mengelakkan penyebaran wabak, kan. Di musim-musim lain mungkin kedatangan tetamu itu suatu yang kita tunggu-tunggu, bukan suatu yang menyusahkan. Sebab bila tamu masuk rumah kita, dimurahkan rezeki ahli rumahnya, tamu tu keluar, dikatakan dia ampunkan dosa-dosa keluarga yang melayan tetamu dengan cukup baik. Dan last sekali, jadikan rumah kita bersih daripada sebarang dosa. Jadi tidak ada ahli rumah kita buat dosa. Contohnya lah, sembahyang lambat ke, kan, subuh lambat, kan. Itu kadang-kadang berlaku, kan. Artinya kita sama-sama tegur-menegur, kejut anak kita, kejutlah kita, biar semuanya boleh. Atau muzik-muzik, lagu-lagu yang melalaikan, yang kita pasang kuat-kuat dalam rumah. Jangan itu menjadi suatu budaya dalam kehidupan rumah tangga kita. Jadi itulah antara lain perkara-perkara yang membantu kita
untuk diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga dapat kita hayati bersama dalam kehidupan seharian. Yang baik daripada Allah, yang buruk ada kelemahan saya sendiri. Aqul qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.